Okay, assalamualaikum warahmatullahi. Okey, hari ini kita belajar tut pokok, iaitu di mana kita akan balut pokok untuk biarkan akar naik di pokok. Okey, selepas beberapa bulan, bukannya beberapa hari. Okey, cara yang kita perlukan ni mudah saja, iaitu kita perlukan plastik, tanah dan pisau serta serbuk root booster, di mana root booster ni kita gunakan untuk mencambahkan akar-akar di pokok. Okey, caranya akan saya beritahu sebentar lagi, sebabnya di sini kita lihat dulu pokok yang telah ditut. Okey, pokok ni saya dah tut selama 3 bulan. Hasilnya ternampak akar-akar halus di bahagian di dalam plastik, bermakna pokok ini dah sihat. Akar yang sihat akan nampak. Okey, cuba perhatikan. Okey, nampak akar di bahagian di dalam plastik. Okey, nampak kelihatan kan? Okey, akar-akar halus tu bermakna pokok itu sihat. Jadi kita boleh potong pokok ini dan kita boleh tanam di dalam pasu. Okay, sekarang kita tengok bagaimana cara nak tut pokok. Mula kita bersihkan bahagian pokok yang nak ditutkan, kemudian kita sapukan root booster di bahagian tersebut dan kita ambil tanah untuk didekatkan di pokok untuk percambahan akar. Kita tunggu selama 3 bulan dan kita boleh lihat hasilnya.